Duduk, kita tak risau sangat kan? Tapi kalau kita kata, Puan, kalau bila umur Puan 40-50 tahun, tulang Puan lompong, Puan risau tak? Risau kan? Saya selalu cakap dengan patient saya, osteoporosis tulang berlaku bila kita tua. Bila dia berlaku, orang perempuan umur 35 tahun, 1%. So, ibarat dia punya batu bata ni, lubang satu, tahun depan lubang dua, tahun depan berlubang tiga. Bila kita menopause, every year 5%. So imagine tahun ni 5 lubang, tahun depan jadi 10. Takut tak? Takut. So penuaan tu berlaku dalam semua sistem, terutama benda yang kita takut seperti apa? Seperti tulang. Itu tak takut. Yang paling takut benda-benda yang penting seperti otak, seperti jantung. Bagaimana jantung kita tua? Dia tak boleh pump laju seperti dulu. Kenapa dia tak boleh pump laju? Dia punya daging dia. Daging jantung tu apa yang dibuat daging tu? Dibuat daripada otot. So apa berlaku bila otot jantung tak boleh kuat macam dulu? Nak buat apa? Boleh makan ubat. Ubat tak boleh touch otot jantung. Ubat hanya boleh touch saluran darah, kan? Okey. So, kalau kita faham konsep penuaan tu, macam tu je kita dah tahu. Mesti ada sesuatu yang kita boleh buat untuk membaiki keadaan penuaan kita. Apa yang doktor boleh tolong? Doktor boleh tolong nasihat, kan? Betul? Itu saja doktor boleh buat. Okey. So, kita kena faham konsep dia. Penuaan dalam sistem badan, daripada organ kepada sel. Dalam sel ni ada apa? Ada DNA. DNA ni simpan apa? Simpan kita punya gen. So dalam satu badan ni ada 25,000 gen. Semua sel dalam badan ni ada, satu sel tu ada berapa pasangan gen, kan? Tiap-tiap satu gen tu macam resipi dia, buku dia. So the whole body has a genes of 25,000. Seperti apa? Seperti kita kena baca buku 800 Bible. Semua cerita ada kat situ. Otak macam mana, jantung macam mana, semua ada dalam jeans. So bila kita tua, maksudnya jeans kita akan tua. Tua tu disimpan dia punya library dia dalam ni lah, dalam jeans ni lah. Lagi satu kita kena tahu, nanti kita akan cerita lebih. Dekat dalam jeans ni, satu kromosom ni ada cap dia. Cap kat sini, nama dia telomeres. Bila kita tua, cap tu akan jadi makin pendek. Cap tu lah sebenarnya yang hold the time clock, seperti jam loceng. Tuk, habis berhenti, boleh jalan lagi tak? Tak boleh. Okay? So, apa yang berlaku dalam badan kita, itulah proses penuaan dan semua jawapan ini terletak dalam genes. Okey? Dan sebenarnya manusia ni, kalau kita boleh simpan semua fungsi organ more than 50%, kita boleh hidup 100 tahun. Boleh tak orang simpan macam tu? Tak boleh, kan? Makin tua makin tulang tu pun dah 5% to 35%, so makin tua makin rompok. Okey. Bagaimana dengan jangka hayat kita? Okey, di sini adalah jangka hayat orang Malaysia. Semakin tua, memanglah umur kita makin panjang. Kenapa? Doktor banyak, KPJ banyak, hospital, you know. All the medical facilities make us live longer. Contohnya dulu orang kalau gagal buah pinggang, mungkin tak sempat dialisis kot, dah meninggal dah. Sekarang orang yang dialisis pun boleh hidup lebih panjang. Ya, umur kita lebih panjang. So, contohnya kalau kita tengok recent census tahun 2015 sampai 2020 ni, kita akan hidup jangka hayat orang Malaysia 75 tahun. Adakah perempuan dan tuan-tuan tahu, 6 tahun sebelum kita meninggal, kita akan melalui satu period atau masa yang dipanggil ni senescence. Organ kita semua dah tak elok dah. Itulah dia time clock dia. Telomeres kita akan jadi makin pendek dan stop. Then you die. That's why a lot of people, kita tengok nenek, datuk, saudara kita 6-7 tahun sebelum dia meninggal, mesti dia asyik masuk hospital, keluar hospital, sakit, kena macam-macam, demam.
Dulu demam cepat baik, sekarang demam susah baik. Kena penyakit teruk, paru-paru, berkuman dan sebagainya. So time clock dia duduk dalam telomeres dan dia juga mengawal semua fungsi organ kita. Okay? So aging tu sebenarnya daripada luar ke dalam. Dan kita akan tengok semua benda-benda penting ni berkaitan dengan aging. Kita tak boleh elak, kita tak boleh kata, oh tak nak lah tahun depan kot saya nak tua, tahun ni tak nak tua lagi. Tak boleh. Okay? So aging of the skin, yes. But the more worries we have is actually aging of the blood vessel. I want you to capture this part. Sebenarnya kalau kita nampak saluran darah ni makin sempit kan? Yeah. Ini sebenarnya penuaan saluran darah orang yang tak ada penyakit, orang yang normal macam kita. Okay, let's see eh. Umur kat sini 0 ke 19 tahun, 100%. So maybe my daughter at the back, yeah, she's under this category. But what is mine? I'm 52 years old. Dah dekat sini, okay? What happen orang yang dah 80 tahun, dia punya blood flow hanya 5 ke 15%. Sebab tu orang tua-tua, bila saluran darah ke otak dia dah tak ada oksigen, dia pening lah, macam-macam hal. Tetapi lebih teruk adalah apa? Nyanyuk, Alzheimer, Parkinson, stroke. It happens to not people yang ada penyakit saja. Orang tak ada penyakit pun, yes, kita melalui proses yang sama. Penuaan saluran darah. So, kenapa otak ni penting? Sebab saluran darah yang turun ke kaki, ke badan dan lain-lain tempat, dia ada tarikan graviti. Tapi dekat otak kita ada dua saluran darah je, carotid artery ni. So, against the gravity. Sebab tu kita penting mempunyai saluran darah yang bagus. Because kita nak against the gravity going to your brain. Okay? Begitu juga tulang, tadi saya dah sebut. Otak, ini amat menakutkan. Saya selalu, I'm still practicing extensively seeing chronic patient. Dulu saya kerja 13 jam. Sekarang saya kerja hanya 4 jam, 3 hari seminggu. In the morning. So, benda-benda macam ni memang selalu saya tengok. Penuaan otak ni maksudnya otak kita makin kecil. Apa berlaku kalau komputer ni 16GB go to 8GB? Your computer crash, right? So, kita punya memory, power, concentration, whatever you keep in the brain akan shrink, dia akan menurun. Tetapi lebih-lebih teruk lagi, kita tak boleh, dalam dunia ni tak ada orang boleh kata saya tak boleh kena Parkinson, saya tak boleh kena Alzheimer, saya tak boleh kena nyanyuk. Nobody can say that. We are all exposed to aging disease of the brain. Okay? Begitu juga tadi saluran darah saya dah sebut, tulang, sendi. Sendi juga memberikan kesan banyak kepada kesihatan kita kan? Kalau kita tengok osteoarthritis, sebenarnya apa yang berlaku, bukan saja air dan lapis sendi ni habis, tetapi dia akan ada proses inflamasi. Nak gerak macam ni pun sakit, jadi ketat. Tapi apa berlaku pada sendi yang besar seperti sendi lutut? Mula-mula lapis dia habis, air dia habis, sakit. And then kita makan ubat kan, kita makan glucosamine lah, all these supplements for this ni. But mungkin tak elok juga cucuk injection. Lagi tak elok, osteoarthritis tu progresif. Tukar semua kepala sendi tu, total knee replacement. Adakah kita nak sampai tahap macam tu? Kita tak nak kan? Orang Islam lagi kita nak nikmat sujud tu. Kalau hilang nikmat sujud tu agak menyedihkan kan? So daripada awal ni kita kena buat sesuatu. So mata, cataract. Cataract ni bukan masalah orang kecil manis saja. Orang normal macam kita pun akan ada masalah tu. Penuaan kanta dalam mata. Lebih teruk cancer. Okay. Recently, I think about just few days ago, dulu saya baca-baca juga, saya baca satu dalam 19 orang Malaysia kena breast cancer. But now, dia punya census tu dah bukan menurun, makin ramai orang, satu dalam 14. So, is it scary? Yes. It's going to be like 1 in 4 Malaysian will have, bukan cancer breast lah, total 1 in 4, 25% of population. Okay?
So, konsep untuk sihat bila kita tua, anti-aging concept, konsep-konsep anti-penuaan, apa yang kita perlu buat? Pertama, of course, kita mesti ada satu nutrisi dan pemakanan yang betul. Pemakanan ni dibagi pada dua, yang dalam pinggan tu kita panggil macronutrient. Sebenarnya kita dalam pinggan tu pun tak cukup, right? Dalam bilik ni lah saya tanya, hari ni you all makan kat rumah ke makan kat luar? Luar. Makan kat luar, right? Saya selalu buat macam banci tau. Bila saya free kat, bila saya tengok klien kat sini, saya akan banci tu. First week, banci makan. Second week, banci siapa yang makan supplement. So macam-macam kita boleh buat, consumer, right? You know, in my census in the clinic, I see about 40 to 60 patient on my working days. 80% orang tak masak kat rumah. 20% masak, tapi masak Sabtu dan Ahad saja. But there are population yang langsung tak masak kat rumah. Cheap, RM3 boleh makan 2 orang. Cheap, efektif, bagi dia senang, tak payah fikir banyak. Lepas balik kerja, bungkus, makan, terus boleh rehat, boleh tidur. That's a very wrong concept. Sebenarnya kita kena makan yang sihat, nutrisi yang betul. Mesti ada balance nutrient of karbo, protein, sayur, buah. Masalah yang pertama ni sebenarnya masalah yang kalau kita boleh address dan banyak masalah tidak akan boleh dihindari. Sebenarnya daripada kajian sains, American Heart Association mahu kita makan 7 hingga 9 servings of fruits and vegetables. Berapa orang makan sayur hari ni? Tak ada. Wah ramai sebab you orang duduk dalam miskin lah. Cuba kita buat sensus kat luar. Yes, of course. Semua benda yang kita makan tu penting. Apa yang you masuk dalam mulut tu, kita yang bertanggungjawab. Kita tak boleh bagi alasan, saya tak ada masa, saya tak sempat nak masak, saya tak tahu masak. A lot of time is our excuse. Must eat healthily. Healthy, wholesome, nutritious food 3 times a day minimally. Dan in between, take more fruits and vegetable to make it 7 to 9 serving. And bagaimana kita nak membaiki daya tahan diri kita? Kita perlu banyak micronutrient, zinc, copper, selenium, B1, B6, B12 untuk lawan apa yang paling takut sekarang? Dengue, right? Front, back, left and right, dengue. Even in my house, that last week, one of my neighborhood got dengue. And they do a lot of fogging and all that. But what is your responsible? Apa yang kita boleh buat untuk lawan penyakit dengue, SARS dan sebagainya? Kita punya immunity, apa dia? Micronutrient dalam pemakanan kita tu. Apa yang kita kena makan? Kita kena makan supplement. So, contohnya, kita ada Lifepak dalam Pharmanex New Skin. Lifepak ni give you all the B vitamins and neutral immune component. Dekat luar tu, dekat market, dekat pharmacy dan sebagainya ada tak? Ada kan? Ada. Tapi adakah mereka optimum? Tidak. Adakah mereka safe? Some are not. But adakah yang itu memberi kita benefits? Kemungkinan tidak. Sebab nak buat ubat ni, nak buat supplement ni, orang tak buat macam buat ubat. Tapi New Skin did a very extensive research. Contohnya bila kita makan Lifepak, tiap-tiap satu nutrient dalam Lifepak ni ada bioavailability studies. Can you see, you boleh tengok lah. Contohnya Lifepak ni ada double blind placebo studies. Bila you makan, vitamin C dia increase in the blood and vitamin E increase. But it's not just that, semua benda yang kita buat dalam Lifepak ni, tiap-tiap satu tu ada graph absorption dia, bioavailability dia. So kenapa saya bawa dua warna ni? Banyak orang tak faham, makan Lifepak ni banyak sangat lah, 4 biji kali 2 dah 8 biji. Kenapa perlu makan banyak? Sebenarnya badan kita perlu sebanyak ni. Malaysia Lifepak and Singapore Lifepak and Indonesia Lifepak be different because mereka asingkan nutrient dia. So, apa yang kita perlu? Kita perlu all the B vitamins, kita perlu whatever you need for the bone, kita perlu 8 isomer vitamin E untuk jantung, kita perlu chromium for insulin sensitivity, kita perlu antioxidant and phytonutrient to fight what? Number 3, to fight free radical. Kita boleh tak kita elakkan radical bebas? Adakah kita tahu konsep radical bebas?
Radikal bebas ni sesuatu yang kita tak nampak dan rosakkan sel kita hari-hari. Sebab tu salah satu sebab kanser dan penyakit kronik banyak adalah radikal bebas. Okey? Lebih lagi 200 penyakit kronik related to radikal bebas. And then kita perlu satu management pengurusan berat yang bagus. Semuanya ada dalam New Skin. Dan yang nombor 5, this is the latest. Bagaimana kita boleh reset aktiviti genes kita jadi muda? Tadi kan kita dah cakap jawapan kepada semua organ kita dalam gene kan? Fungsi dia, dia punya controller dia, program dia, everything is inside the genes. Okay? So age law is actually the answer of it. Age law is a technology that mereka dah boleh baca sifir 25,000 genes dan kita boleh target dan reset genes tu menjadi aktiviti seperti muda. Sebab tu kita boleh mengekalkan keremajaan dengan semua fungsi organ kita jadi muda. Saya tunjukkan beberapa gambar ni sebab bagi saya quite exciting. Bagaimana gen kita dan telomeres ni kan? Kalau kita tengok apa yang Tuhan jadikan dalam badan kita ni memang sangat mengagumkan. It's really amazing. Dan bagaimana sel kita berpecah atau mitosis tiap-tiap hari daripada 2 kepada 4 kepada 16. Ini yang berlaku dan telomeres kita akan menjadi pendek dan sel tu sampai time clock dia tu dia akan mati. Okay? So itulah kitaran cycle sel kita. Dan dalam New Skin, tadi saya dah sebutkan tentang kita dah ada nutrition science. Kan? Kita dah ada pemakanan yang betul, bagaimana kita nak tahu penyerapan makanan. Kita ada antioxidant scan yang boleh scan nutrition. Dan kita boleh address semua benda berkaitan dengan antioxidant. Apa yang antioxidant ni buat? Fight free radical. But dia juga mengekalkan kesihatan sel dalam badan dan juga genes. And the genetic science actually melengkapkan semua konsep anti penuaan dalam kehidupan kita. So ada company-company yang ada nutrition science, maybe antioxidant science, but they don't have genetic science. We are the only company 30 tahun, kalau orang nak catch up pun memang tak boleh. We have the database of anti-aging more than 30 years. Okay? So these signs are very very exclusive to New Skin, Pharmanex and LifeGen. And kita bukan saja boleh memanjangkan usia anda, tapi kita boleh menyimpan fungsi organ kita sampai ke akhir hayat. Wow. So adakah kita semua nak sehat muda bila time masa kita kena pergi, kita pergi saja. So this is inilah sebenarnya apa yang dinamakan konsep kesihatan dan keremajaan yang betul. Banyak orang nak cantik dan muda di luaran tetapi tidak tahu dalam dia ada banyak keladak dan tidak berfungsi seperti normal dan muda, right? So bagaimana New Skin boleh buat? Sebab mereka ada research engine. Okey, contohnya mungkin saya akan cakap banyak sikit kerana okey, research engine ni very very important. Sebab some companies they don't have our research engine like this. We have 250 scientists to do research for us. Sebelum mereka buat suplemen ni, sebelum dia buat apa-apa pun, dia menubuhkan penasihat saintifik. Penasihat saintifik ni bukan orang biasa-biasa. Mereka ni saintis yang betul-betul berpengalaman dan terkenal and very renowned. Contohnya, Dr. Carl Gerasi ni is considered as the one of the 10 people who have influenced in mankind for the last millennium. Dia yang mencipta oral contraceptive pill. Kalau dia tak buat ubat pil perancang, jadi kepada populasi manusia. Meletup, right? Bilik dia pun tak buat. Okay. Then Dr. Lester Packer is the father of antioxidants. Dr. Koji Nakanishi is the man who found the receptor of ginkgo. Dan dengan kolaborasi dengan LifeGen. Who is LifeGen?
Lajen ni sebenarnya satu company yang buat research tentang anti-aging, and they actually have the longest study of proven aging due to calorie restriction. Okay, so siapa yang datang dan menjemput tuan-tuan dan perempuan datang, mungkin mereka akan lebih jelaskan tentang bagaimana Lajen ni dan bagaimana dia boleh membuktikan penuaan tu dari segi genetik. Okay, and we have, just tadi saya dah mention, we have the biomarkers which is the antioxidant that can measure, and we have the karada omron to measure the rate of aging. We have our commitment to science of nutrition, antioxidant and gene tidak boleh dipersoalkan lagi. Because bukan saja research in gene, kita ada this New Skin Innovative Center which is Salt Lake City, kita punya headquarters in Provo, Utah. And we have